kat luar hujan lebat, jadi apa tak boleh nak buka suara lah. Tumis bawang putih dan bawang besar ya. Satu biji telur. Isi ayam. Masak sehingga masak isi ayam tu ya. Fish ball dan fish cake ya. Satu sudu makan cili pisang. 5 sudu makan cili sos. 3 sudu makan sos ikan. 2 sudu makan sos tiram. Sedikit sayur kobis. Perasa dan gula ya. Kalau kurang masin, tambah sos ikan ya. Opah ada tambah kicap sedikit ya, kicap masin. Opah nak nampakkan gelap sedikit je. Gaul sebati semuanya. Opa tak larat nak kacau banyak-banyak. Letaklah sedikit air ya, supaya senang kita nak kacau dia. Kurang masin kita tambah sos ikan ya.